Ahli Parlimen Goh Musang dari Perikatan Nasional Muhammad Azizi Abu Naim mengumumkan sokongan terhadap Perdana Menteri malam tadi. Sokongan terbuka terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim itu dinyatakan oleh Ketua Parti Peribumi Bersatu Malaysia Goh Musang tersebut menerusi satu kenyataan media yang dimuat naik menerusi laman sosial rasminya malam tadi. Tambahnya lagi, keputusan itu bertujuan untuk memastikan kebajikan penduduk di Parlimen Goh Musang akan terus terbela dan mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur.